Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, Berita Pagi edisi Ahad 26 Mac 2023 bersama dengan saya Syairul Islam. Saudara, lawatan rasmi 3 hari Perdana Menteri ke Arab Saudi berjaya meningkatkan keyakinan dan menarik minat lebih banyak komuniti perniagaan negara itu untuk melabur di Malaysia. Ini didorong kestabilan politik kerajaan sedia ada selain dasarnya menekankan aspek tabik urus yang baik bagi membanteras rasuah. Datuk Seri Anwar berkata perkara itu dimaklumkan sendiri pemimpin utama Dewan Perniagaan Jeddah dan Dewan Perniagaan Nasional Arab Saudi yang ditemui semasa kunjungannya ke negara Asia Barat itu. Both of them not only said how pleased they were but gave an assurance they would immediately reciprocate. They were waiting for this they know the country well. They've been there from the 80s, 90s, but now they're waiting for this moment where there is clear stability, clear direction, and commitment to ensure the ease of doing business and rid the country of corruption. Datuk Seri Anwar memaklumkannya pada sidang media khas di akhir lawatannya semasa pertemuan dengan komuniti perniagaan Arab Saudi pada hari kedua kunjungan. Perdana Menteri mempelawa pemain industri berkenaan untuk meningkatkan pelaburan di Malaysia.